dia dah. Habis dia take cover dem. Ha? Dia semerah. Oh, dia pukul aku ni. Oh, dia start. Ah, dia start. Dia start eh. Sure. Jom. Yeah. Right. Challenged. Okay, sir. Tengok. Dia challenge apa? Tengok. Tak ada nak kacau. Tak tengok je. Bapak jahat siapa. Dia pijak tu. Eh, apa tu? Morgan Freeman dia tu. Apa siapa Morgan Freeman? Ya siapa? Morgan Freeman. Dia muka. Ya, kau pakai weapon. Dia tak pakai weapon. Kau bastard tu dah. Survival of the fittest. Survival of the wimp. Sikit lagi sengit sian nyawa korang. Wei, jap. Wei, bodoh lah glitch dalam skrin aku. Dia dah mati lah. Kecekik yang pokok free man. Aku tak elah apa nak kecekik tu. Aduh, lawak sangat. Bagi sel. Tiba-tiba. Lawak je. Oh, lawan. Alright. Nak mati dah ni. Pakai topi aku. Jangan kacau, bodoh. Bodoh, tak guna tu pakai topi aku. Yelah, tapi jangan bodoh orang tengah lawan ni. Haa, siap lah. Tak kot, tackle je ni. Tu lagi babi siap kau bina depan mata dia tu ni. Haa, siap. Tu kau kata aku yang full babi tu. Kau ni teruk. Orang ada fight club tengah-tengah jalan tu. Tu lah, kat tengah canyon ni. Oh shit, dia nak cekik aku. Dia ni letih malah lari ke? Ya doh, dia target cekik ke, pandai je. No, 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 puta madre. I will send you to oblivion. Oh, dia baik. Pandai je ada cekik, habis tak bilang. Dia mana kita di spotlight. Mati kau clip. Epic fight. Jeremiah Shaw and God. Bruce, how many finger do I have? Uish, uish. Jeremiah Shaw says, I don't believe in God. Coffee, yeah. Memang coffee siap macam ni. I'll take you with me. Never mind. Adam, don't Adam. What the heck? Dia kan.
Party's on. Battle of the century. Tu aku buat jatuh diri ni macam ni. Dia main cekik, dia main cekik. Dia pandai tu, dia dapat ke habis. Dia aku nak buat ring of fire. Tak malu, jangan habis dulu ke belakang. jangan mati tu, tak malu. Tak buat KP. Butuh. Correct. Oh, nice. Oh, shit. Stamina. That was good. Sikit. Siapa? Gempa.